Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan supaya Perikatan Nasional PN dan Pakatan Harapan PH membentuk Kerajaan Perpaduan. Pengerusi PN Tan Sri Mujahidin Yassin bagaimanapun memaklumkan kepada baginda yang pihaknya tidak mahu bekerjasama dengan PH kerana itu menjadi prinsip gabungan itu sejak dahulu. Mujahidin berkata beliau diminta menandatangani satu dokumen namun beliau menulis nota menyatakan tidak bersetuju mengenai cadangan menubuhkan Kerajaan Perpaduan. Jadi selepas itu kerana dikatakan tidak ada sesuatu pun yang mempunyai jumlah bilangan yang mencukupi, Tuanku mencadangkan supaya kita bekerjasama dengan PH, Pakatan Harapan untuk membentuk unity government. Unity government atau kerajaan perpaduan apalah. Tetapi kami telah membincang perkara itu sejak awal lagi. Kami tidak akan bekerjasama dengan PH, Pakatan Harapan. Itu pendirian parti kita sejak dulu sampai ke hari ini. Atas tujuan apa sekalipun, unity ke apa semua sekali, kita putus, kita tak bersetuju. Jadi tadi saya diminta untuk menandatangani dokumen yang minta supaya kalau kami bersetuju. Saya sign tapi jawab atas tidak bersetuju. Tuan Guru pada sama, memang kita dah sepakat atas sebab-sebab yang kita tahu kenapa kita tak boleh bersama dengan PH. Ini umum orang tahu apa sebabnya. And that is a stand that we have taken for that purpose lah. Jadi itu saja yang saya nak maklumkan.